Okey, okay, saya dah masuk Apple. Okey, okey boleh. saya pun dah share. Okay, kita sudah pun berada dalam talian di page dan be you semua Malaysia Pahang secara live insyaallah kita akan mulakan program diskusi kita tidak lama lagi ya. Diharap penonton dapat bersabar rakan-rakan kita dapat bersabar sambil-sambil kita menanti dalam 2 3 minit program kita akan berlangsung mohon rakan-rakan dapat sharekan link yang kita adakan pada pagi ini komen boleh diberikan dalam ruang komen Uh, saya mengalu-alukan supaya dapat uh, lebih ramai rakan-rakan uh, kita di luar mendapat manfaat daripada perbincangan kita pada pagi ini insyaallah uh, panel kita juga sudah pun bersedia ya insyaallah kita akan mulakan dalam 2 3 minit lagi sebelum tu saya menggalakkan, mencadangkan untuk mengalu-alukan supaya link ini di share lebih ramai mendapat manfaat ya kita nantikan dalam seminit 2 sebelum kita mulakan diskusi kita pada pagi ini insyaallah untuk manukan kalangan juga ya bahawa kita sudah pun mengadakan uh, lebih kurang dalam uh, 11 uh, diskusi uh, sepanjang bulan Ramadan hingga ke hari ini jadi pada mereka yang ketinggalan siri-siri yang sebelum ini kita telah membincangkan pelbagai topik pelbagai uh, bidang daripada tokoh-tokoh uh, yang memiliki kepakaran masing-masing anda boleh ke page kami Facebook uh, Pendidik Ilmu Macam Faham klik pada bahagian video dan tonton Uh, hampir 11 siri yang sebelum ini kita adakan. InsyaAllah banyak manfaat yang boleh kita boleh boleh share video-video tersebut untuk pihak lain atau rakan-rakan kita yang lain untuk mendapat manfaatnya. Kita nantikan dulu seminit dua untuk kita mulakan diskusi kita insyaAllah. Untuk mengetahui rakan-rakan juga, program ini diadakan uh, sempena kita aktiviti karnival, jualan buku penerbit uh, Universiti Malaysia Pahang dalam talian. Ya. Kita adakan uh, untuk meraihkan karnival-karnival uh, buku yang akan diadakan selepas ini dalam bentuk dalam talian sebenarnya. Jadi sebelum ini kita sudah ada MAPE, Majlis Penerbit Imiah dan kali ini kita sambung dengan Uh, program ataupun karnival jualan penerbit di Semua Pahang pula dalam atas talian. Jadi mereka yang ingin mendapatkan buku-buku penerbit boleh datang ke page ini untuk melihat senarai dalam uh, page kita dan juga link mohbeli.com untuk mendapatkan senarai dan katalog buku penerbitan terkini kita. InsyaAllah dengan harga diskaun sehingga 9 Jun ini. ya Jangan lupa dapatkan uh, peluang ini dengan membeli ataupun uh, meneliti buku-buku yang menarik untuk kita baca sepanjang PKP ini uh, dijalankan insyaAllah. Dan juga pengetahuan semua rakan-rakan juga page ataupun uh, secara langsung ini juga boleh ditonton di page rasmi ya Persatuan Editor Malaysia, Ya, Prof. Ya, ya, okay. betul betul. <tuh -tuh. Kita tunggu sebentar, sebentar eh. dua sehingga satu uh, view yang signifikan, Insyaallah kita akan mulakan uh, program kita. Tajuk kali ni pun agak menarik uh, dan ramai juga yang ingin menanti-nanti ya uh, diskusi kita pagi ni insyaAllah. Sekali so, lagi saya mengalu-alukan rakan-rakan untuk bersama-sama ya mewawarkan aktiviti kita ataupun diskusi kita pada pagi ini dengan menekan butang share agar ramai lagi pihak di luar sana rakan-rakan kita yang sana uh, di luar sana mendapat manfaat daripada perkongsian kita pagi ini insyaallah kerana panel kita sudah pun berada di depan komputer untuk kita uh, melakukan ataupun uh, menjalankan program diskusi kita selama 40 minit uh, siri yang ke-12 pada pagi ini insyaallah Ini harap uh, sabar ya. hari ini hari semoga seminit lagi kita akan tunggu insyaallah. Okey, kita boleh mula ya Prof. InsyaAllah kita sudah pun dah uh boleh-boleh sampai boleh. jadualnya insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah nahmaluhu wa nashkuruhu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Syahdu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Alhamdulillah selamat pagi, salam sejahtera kepada semua rakan-rakan Facebook, rakan-rakan netizen sahabat-sahabat kita yang berada di sana dan sekarang ini kita sudah pun uh, berada dalam bulan Syawal, hampir-hampir pertengahan bulan Syawal. Semoga segala ibadah kita uh, di bulan Ramadhan diteruskan ataupun kekal konsisten dengan ibadah kita lakukan insyaAllah. Dan hari ini kita kembali dalam slot diskusi suara Universiti UMP kali yang ke-12. Dan panel yang kita pilih hari ini juga bukan calang-calang panel untuk kita membincangkan satu lagi topik yang sangat menarik, yang sangat uh, relevan iaitu berkenaan tentang uh, relevant atau tidak editor pekerjaan ataupun professional editor ya, adakah editor ni masih lagi diperlukan pada waktu sekarang ya banyak isu-isu yang uh, berkait dengan uh, editor insyaallah dan pada hari ini kita bersama-sama dengan tokoh yang tidak asing lagi adalah Profesor Madia Dr Hamidi Muhammad Andenan Assalamualaikum Dr Prof Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Selamat datang selamat datang selamat raya <laughs> Okey, Prof. Prof. Hamidi adalah uh, merupakan uh, pensyarah, ya di Jabatan Pengajian Media Universiti Malaysia Pahang dan merupakan uh, Presiden Persatuan Editor Malaysia PEM. Ini orang lama yang banyak menulis buku dalam bidang editorial dan juga siapa yang belajar di Universiti Malaysia Pengajian Media pasti kenal ya Profesor ini dan saya rasa ini adalah uh, individu yang layak untuk bercakap dengan topik ataupun uh, diskusi kita pada pagi ini Insyaallah. Okey Prof, kita ingin mulakanlah diskusi kita pada peringkat awak ini. Kalau boleh Prof, pusingan pertama ni Prof, beri sedikit gambaran lah Prof. Mungkin ada kawan-kawan yeah. kita di luar sana ingin mengetahui apa sebenarnya yang disilahkan sebagai editor tu. Semua orang boleh jadi editor ke ataupun ada ciri-ciri editor tu. Mungkin Prof dapat sikit beri komen dan pandangan dulu peringkat pusingan pertama. Silakan Prof. Ya, yeah, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Azli. Azli Shukri daripada penerbit Universiti Malaysia Pahang ya. Uh, saya sebenarnya daripada Universiti Malaya ya, bukan Universiti Malaysia Pahang seperti yang telah sebut oleh oh. tuan Azli tadi ya. <laughs> Okey, okay, uh, okay, tuan-tuan uh, sedang uh, hadirin yang dihormati sekalian ya. Uh, tentang editor ya, persoalan tentang editor, siapakah editor ya? Editor ya adalah salah seorang ataupun satu PH ya yang terlibat dalam penerbitan ya. Penerbitan bermaksud ya uh, seseorang ya mahu berkongsi bahan ataupun karyanya kepada kepada pembaca ya. Jadi editor ini adalah orang yang menjadi perantaraan ya di antara di antara orang peng, di antara dalam kalau dalam penerbitan di antara penulis ya dengan pembaca ya. Jadi editor orang tengah ya, orang yang membantu kedua-dua pihak membantu pengarang dan juga membantu pembaca ya untuk dapat mengambil manfaat daripada penerbitan yang dihasilkan ya. Jadi istilah editor ini ya dalam bahasa Melayu kita biasa sebut penyunting ya, tetapi istilah penyunting itu terlalu Terlalu terbatas lah. Ya. Bag editor ini lebih daripada segat sekadar menjadi menjadi penyunting. Ya. Yeah. Tetapi uh, istilah yang sekarang ini memang kita gunakan lah editor. Ya. Cuma dalam, uh, dalam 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 apa dalam perkimatan uh, kerajaan ya. istilah editor ni tak ada sebenarnya. Ya. Yang ada pegawai penerbitan. Ya. Ataupun kalau di Dewan Bahasa dan Pustaka Uh, Dia panggil pegawai perancang bahasa ya? di jabatan penerangan dinamakan pegawai penerangan ya? uh, mereka ini tugasnya mereka ini adalah adalah membantu pengarang ya? membantu pengarang untuk menyampaikan idea dalam karya masing-masing dengan berkesan kepada kepada pembaca ya? pada masa yang sama mereka ini editor ini ya berperanan untuk membantu pembaca supaya dapat memahami apa yang disab, yang disampaikan oleh pengarang dengan dengan lebih berkesan ya. Jadi itulah secara ringkas ya, editor ya sebagai orang tengah sebagai pembantu sebagai gatekeeper penjaga pintu ya sebagai ya, banyak lagi yang kita akan bincangkan kemudian ya. Uh, okey itu yang itu dari segi uh, apa nama? maksud Anak. ataupun tugas Maksudnya. editor secara umum ya. Oh. Uh, uh, editor ini banyak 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 tingkatnya ya bergantung kepada bergantung kepada penerbit ya, bergantung kepada tugas ya yang dilakukan ya, bergantung kepada senioriti ataupun kekananan uh, seseorang itu dalam jawatan ya. Uh, yeah. dan uh, tetapi ya eh, kalau dalam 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 bahasa Inggris disebutkan midwife ya eh. editor is a midwife ataupun editor ini sebagai seorang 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 uh, midwife ini apa ya Se seorang apa nama aa uh, seorang yang men, men, yang menguruskan anak ni siapa ya terlupa istilah dalam dalam bahasa ya. Melayunya ya. bidan ya seorang bidan ya, ya. orang yang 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 membantu me shaping the manuscript membantu meng, me, me, apa membentuk manuskrip membentuk karya ya kemudian seseorang yang membantu penulis menghasilkan karya kemudian membantu pembaca untuk memahami karya itu Nah, itulah ya, secara, secara umum. Ya. Siapa editor ini? Ya? Dalam perkhidmatan uh, penerbitan, editor ini istilah editor ini memang lazim digunakan. Ya? ya. dan istilah di negara kita ini, editor ini saya kira tahun 1990-an lah baru muncul istilah itu. Kalau sebelum ini dinamakan pengarang. Ya. Pengarang. Ya. ya? Kalau di, di apa di di apa di industri pesurat kabaran dia tak guna editor sangat dia guna Diguna penyunting, ya, istilah itu digunakan. Uh, siapa mereka ini? Mereka ini secara umum, ya, saya boleh katakan, editor ini adalah pegawai, ya, level dia level pegawai, ya, dan kalau level bukan pegawai dinamakan pembantu editor ataupun penolong editor, ya. Jadi di peringkat editor, kalau dalam perkhidmatan kerajaan mereka ini pegawai. Jadi mereka ini akan bermula dengan level 41 lah, N41 biasanya. Iaitu mereka yang telah lulus mempunyai ijazah pertama dalam apa juga bidang. Sebab siapa-siapa juga boleh menjadi editor. ini satu perkara yang yang apalah yang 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 agak menarik ya. Siapa-siapa saja boleh jadi editor ya. Asalkan mereka ada minat dalam penulisan dalam pembacaan. Sebab itu di Amerika sendiri, editor ini di masih tahun 1990-an. Ada satu kajian dilakukan, dan didapati bahwa editor ini merupakan satu profession yang accidental. Satu profesi yang tak dirancang dari peringkat awal untuk orang menceburinya. Jadi siapa-siapa saja boleh masuk ya? orang sains boleh masuk orang sastra orang ekonomi boleh masuk dalam bidang ini ya? uh, itu itu yang yang berlakulah dan di Malaysia ini sebelum uh, ada pengajian tentang penerbitan di Universiti Melaya, kemudian di Universiti uh, Teknologi Mara ya? sebelum ya. ada pengajian yang secara uh, secara rasmi dalam bidang penerbitan ini memang siapa-siapa juga boleh masuk menjadi editor, editor ya asalkan mereka ada ijazah dan hmm. ya sebab editor ini satu satu apa satu kemahiran yang boleh dibentuk ya yang boleh di pelajari apa nama, dipelajari dengan pengalaman ya <laughs> dengan minat yang ada ya yang itulah siapa-siapa juga boleh terlibat dalam bidang ini ya tetapi hmm ciri yang saya kira paling utama ya, untuk menjadi seorang editor ini adalah ciri pembacaan. Ini, ya. Editor merupakan seorang pembaca. Seorang pembaca yang rapi, seorang pembaca yang aktif, seorang pembaca yang sentiasa berfikir tentang yeah. bahan bacaan yang dibacanya. Jadi kalau ada ciri-ciri itu, itu salah satu ciri yang yang boleh melayakkan ya, kita menjadi seorang editor. Ya, ya yeah, saya ingat permulaan itu ya right. yang dapat saya sampaikan okay. prof jadi prof, prof memberikan gambaran yang luas ya bahwa semua eh sesiapa saja yang memiliki kemampuan ataupun kemahiran ataupun minat yang dalam dalam membaca, dia boleh uh, menjadi editor. Ada tak pada pandangan prof ataupun uh, kriteria tertentu lah? sebab editor ni macam-macam jenis lah. Ada ya. editor perolehan, ada editor apa, apa editor bahasa dan sebagainya. Ada tak uh, kemahiran tertentu atau syarat syarat tertentu untuk melayakkan dia menjadi jenis-jenis editor ini secara umumnya? Okey. Uh, oleh sebab editor ini suatu kemahiran eh, yang boleh dipelajari melalui Minat melalui pembacaan melalui pengalaman sehari-hari. Ya. Jadi terdapatlah level-level tahap-tahap -level, ya, editor ini, ya, iaitu yeah. uh, antaranya lah, antaranya ada yang kita namakan sebagai editor naskah, ya, copy editor, uh, editor naskah. Kerja editor naskah ini secara umum dia berkait dengan penyuntingan, menyunting manuskrip, ya, untuk dibaca. Uh, ini editor uh. naskah dia akan akan membaiki segala kesilapan eh, segala kecacatan yang ada pada bahan bacaan eh, untuk untuk diterbitkan eh. tetapi ada level yang lain ya eh. uh, editor editor naskah ataupun editor kopi di peringkat atasnya ada editor perolehan ya eh. editor yeah. perolehan ini tugasnya me, me, menyunting bahan di peringkat struktur ya eh. uh, hmm. I, kalau editor kopi tadi editor naskah dia hanya menyunting naskah sahaja yeah. iaitu bahan yang ada ya eh. tetapi mm. editor perolehan ini dia lebih kepada menyunting di peringkat bentuknya lagi di peringkat karya yang belum lagi belum lagi terhasil dalam bentuk yang boleh diterbitkan mm. dan, umpamanya pengarang mempunyai idea ya eh. mm. dan pengarang akan berbincang ya eh, membincangkan ideanya itu dengan Bakal penerbitnya, eh? bakal penerbit itu diwakili oleh editor lah. Eh? Yeah. Jadi editor akan memberi nasihat eh? bagaimana bagaimana cara untuk menghasilkan bukunya ataupun karyanya itu eh? kepada siapa karya itu harus ditujukan, eh? bagaimana penyusunan bab-bab eh? pada karya itu, bagaimana pendahuluannya, eh? kemudian maksudnya di peringkat idea ya di peringkat idea ini editor editor perolehan lah ya, yang tugasnya untuk mencari mencari membina ya membentuk ya idea membentuk manuskrip ya, sehingga menjadi manuskrip yang dapat dihantar kepada penerbit ya untuk kemudiannya disunting oleh editor kopi ya editor naskah okey Kemudian ada lagi level editor yang lebih tinggi, ada ketua editor, ada editor kalau di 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 luar negara itu ada editor siri ya. Editor. tengah penerbit dia terbitkan bahan bacaan itu dalam bentuk siri ya untuk membantu penjualan ya. Siri yeah. umpamanya siri apa siri kalau di Malaysia ini mungkin kalau yang kita faham istilah siri ini siri buku sekolah umpamanya kan. Ada penerbit swasta terbit Uh, siri buku panduan SPM umpama kan lebih <laughs> dalam satu siri itu ada 20 siri ya yeah. jadi ha ada editor yang mengawasi ke keseluruhan siri itu ya uh, huh. ada editor editor naskah yang mengawasi satu daripada keseluruhan siri yang ada itu uh, yang itu ya jadi hmm. itu editor uh, siri ya kemudian ada ada istilah ketua editor jadi timbul level-level ini adalah bergantung kepada keperluan penerbit ya ada penerbit yang saiz dia besar ya yang editor naskah ini ramai umpamanya ya jadi ada perlu seorang editor yang kerjanya hanya membuat merancang judul saja mereka tak menyunting membetulkan ayat membetulkan ejaan tata bahasa itu itu kerja editor editor naskah Ya. Pasukan, aa, ya. ada setengah di setengah penerbit oleh sebab saiznya kecil jadi oh. editor ini mem, menjalankan semua kerja dia eh. dialah cari <laughs> naskah dialah menyunting dialah tolong jual buku dialah berhubung dengan pencetak <laughs> di <Aa. laughs> itu di usti <UCB> macam itulah ah <laughs> yang itulah eh, kebanyakan industri yang aa, kecil eh. tapi yang besar oleh sebab nak bagikan pengkhususan eh. aa, ada Tengah penerbit dia khususkan. Dia ni editor buku sains sosial saja umpamanya. Ini saiz yang sederhana lah. Ya. Editor buku dalam bahasa Inggeris saja. Editor yeah. dalam buku dalam bahasa Melayu sains sosial saja. Uh, <coughs> Jadi ini timbul kerana keperluan tadi, keperluan penerbit untuk mem hmm. mem mem apa, untuk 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 utilize lah ya. untuk memutilize di staff ya yeah, yang mereka yeah. yang mereka ada. Jadi itu timbul istilah-istilah itu tetapi istilah editor itu umum ya. Yeah. Yeah. Uh, editor itu umum kita maksudkan editor itu orang yang menjadi perantaraan ya yeah. gatekeeper ya yeah. yeah. di antara pengarang dengan penerbit. Oh. Uh, dan uh, kata satu lagi asli isu, yeah. isu yang sering ditimbulkan ialah tentang ya editor ini boleh tak ada ya ha ah, ni ya oh. editor ini satu dia satu jawatan satu satu apa satu satu pihak yang kerjanya menyunting ini ya yeah. tapi dia yeah. boleh tak ada ya editor boleh tak ada boleh tiada tetapi kerjanya itu tak boleh tak ada ya kerjanya <laughs> menyunting itu ya ah, yeah. itu satu kerja yang yang mesti dilakukan dalam dalam penerbitan ya. Yeah. Jadi siapa yang nak buat? Sekarang ini timbul, timbul apa nama istilah uh, self publish ya. Yeah. Publish yeah. atau terbit sendiri ya. Pengarang yeah. dia terbitkan karya dia sendiri ya. Jadi nak jimatkan uang ya, nak jimatkan perbelanjaan, mereka sunting sendiri ya. Yeah. Uh, yeah. jadi ini yang banyak yeah. berlaku ya. Tapi walaupun mereka sunting sendiri kerja penyuntingan itu masih ada. Masih ada. Masih dilakukan walaupun bukan dilakukan oleh oleh seorang editor ya. Yeah. tetapi sebaik baiknya lah sebaik baiknya karya kita yang kita nak terbitkan itu tak kita tak boleh sunting sendiri yeah. ya. penulis self publish okeylah tak ada masalah. Tapi yeah. harus karya itu disunting oleh orang lain, dibaca oleh orang pihak lain ini. ya. pihak yang kedua Pihak yang kesini yang kedua editor kedua. Hmm, untuk editor. memastikan untuk yeah. memastikan kesilapan ya uh, ataupun ya kesilapan lah ya, yang hmm. yang mungkin ada dalam karya itu dapat di dapat dikenal pasti dan diperbetulkan. Ya. Hmm. Kalau pengarang sendiri baca karya sendiri, sunting karya <laughs> sendiri, mesti ada ya. mesti yeah. ada kesilapan yang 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 berlaku. Ya. Mungkin kesilapan teknikal tak ada lah ejaan semua betul ayat betul, hmm. tapi kesilapan yang lain, kesilapan dari segi komunikasi ini, komunikasi di antara pengarang dengan pembaca. Pengarang bila menulis ego dia sebagai penulis itu ada pada diri dia, dia yeah. nak diri dia dipandang hebat, dipandang cerdik, dipandang yeah. tinggi. Jadi dalam keegoan yang menyelubungi diri dia sewaktu dia menghasilkan penulisan yeah. itu dia mungkin ter ter keperluan yeah. pembaca dia yeah. terlupa siapa pembacanya sehingga hasil hasilnya komunikasi yang dia nak cuba sampaikan kepada pembaca itu tidak tidak tercapai ya yeah. prof ada satu yeah. soalan Prof. ya uh, yeah. sekarang ni kita berada dalam uh, uh, kata suasana ramai yang boleh terbit sendiri di media sosial ya. Eh. ada yang boleh cetak sendiri sebagainya dan ada satu timbul isu di sini bahawa saya dah tak perlu editor lagi lah untuk membaca sebab pada saya bukan editor boleh uh, peranannya pun bukan ada penting sangat dia menerbit sendiri dan ramai yang tidak menggunakan ataupun tidak mahir kemahiran tertentu yang ada pada editor ni kan eh? umpamanya dari segi bahasa kan eh? umpamanya dari bahasa dari segi gambar-gambar yang dia ambil kadang-kadang dia pun tak tahu dia plagiat ke dia curi dia tak tahu pun hak cipta ataupun undang-undang hak cipta eh? jadi kalau benda ni semakin lama semakin uh, membesar dalam masyarakat kita apa yang kesannya saya tak langsung kepada hasil karya kita ataupun hasil Kreativiti uh, kita ni Mungkin Prof ada sedikit pandangan Kerana munculnya media baru ni Yang terlalu banyak Kita dah boleh uh, Baca dan kita terbit sendiri Macam mana pandangan Prof Dari segi implikasi dia Ya yeah, so, uh, Saya ingat saya dah, apa dah jelaskan Nantarin tadi Bahawa yeah. Walaupun editor itu tak ada ya, Editor itu mungkin dapat kita Abaikan Dapat kita sisihkan Dalam proses yeah. penerbitan ya. hmm. Tetapi kerja editing Kerja penyuntingan itu Masih harus kita kita lakukan. Ya. Siapa ya. saja boleh melakukan dan sebaik-baiknya, ya, sebaik-baiknya bukan penulis. Ya. Penulis menghasilkan sesuatu, ya. menghasilkan idea, karya dengan bahasa dia, dengan kadang-kadang dengan kepercayaan dia ya. dan dan dia menulis untuk disampaikan kepada orang lain. Ya. Jadi dalam proses itu, perlu ada pembaca ya perlu ada orang yang lain ya yang boleh membantu yang boleh membetulkan yang boleh dalam kos yang tuan Ali sebutkan tadi dari segi undang-undang hak cipta semuanya itu akan dapat dibantu oleh oleh editor yang pengarang tak dapat selesaikan sendirian ya. tetapi masalah pengarang mungkin pengarang katakan bahawa dengan ada nak nak, nak apa kita nak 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 gunakan editor kita kena bayar umpamanya ya ataupun yeah. lama prosesnya ya hantar hmm. kepada editor mungkin tak boleh siap ya, tak boleh siap dengan segera kita nak hantar nak post dalam internet umpamanya yeah. lah ya betul. Nak post uh -huh. dalam internet kemudian nak cepat ya, nak hantar kepada pengarang kepada editor kadang-kadang editor pun bukan bagus sangat ya. ini ego <laughs> pengarang ya pengarang rasa dia betul ya apatah yeah. lagi pengarang yang dah berpengalaman ya dia rasakan bahawa dia serba betul ya kalau pak guna editor pun editorlah boleh bantu apa kan yeah. tapi editor yeah. ini orang lain orang ketiga ya editor ni wakil pembaca ya uh -huh. pembaca pembaca yang kita nak tujukan itu sebelum dia baca editor inilah yang berperanan sepatutnya berperanan untuk membantu ini komunikasi ini membantu uh -huh. komunikasi di antara dua pihak tadi ya pembantu yeah. pengarang dan pembantu pembaca juga ya. sebab itu perlu perlu dilibatkan kali kalau kesannya ya, kalau apa kesannya saya ingat banyak case ya, yang berlaku dalam media sosial di mana ya, apa nama ialah dalam media sosial satu lagi gejalanya orang menulis tidak mengikut ya, hal, tidak mengikut tata cara yang yang sebetulnya ya, umpamanya hmm. menulis dengan singkatan dan sebagainya itu sepatutnya itu tidak tidak apalah ya, sebab itu mencerminkan diri penulis yang berkenaan ya. Yeah. kalau kita nak menjadi penulis yang dihormati kita harus menggunakan bahasa yang betul tata bahasa yang betul fakta yang betul dan sebagainya kalau tidak reputasi kita nama baik kita sebagai pengarang yeah. sebagai apa nama penyedia kandungan ini ya content provider ini orang kurang akan berikan penghormatan kepercayaan kepada kita. Sebagai satu contoh saya ingat minggu lepas ya kita di viralkan dengan satu uh, apa nama satu satu kenyataan media ya lawatan seorang menteri ke Kedah ya uh -huh. di mana dalam lawatan itu dikatakan bahawa menteri berkenaan akan berjumpa dengan menteri besar Kedah Darul Makmur ya. Yeah. Kemudian mereka akan berjumpa di Wisma Darul Iman ya di Kedah ya ini satu satu contoh di mana yang menunjukkan bahawa editor karya itu hanya disunting oleh penyedia kandungan itu ya oleh penyedia bahan itu tidak dibaca oleh orang kedua ya orang kedua yang yang kalau dia baca orang kedua itu ada hal seperti itu tidak akan tidak akan berlaku tapi sudah berlaku ya eh? dan hasilnya hasilnya reputasi ya eh? reputasi nama baik orang yang berkenaan. ya nah, eh? sama ada menteri yang berkenaan ataupun pegawai ahbah menteri yang berkenaan akan akan terjejaslah ya yeah. jadi itu kesan yang besar dalam isu yang sekarang ini ya eh? apatah lagi dalam itu dalam media sosial eh? apatah lagi dalam bidang yang yang lebih yang lebih serius umpamanya dalam penerbitan buku umpamanya, ya. hmm. Terbit ini ya istilah terbit ni publish ya terbit ni maknanya kita nak berkongsi dengan orang ya publish mean to make people know kita hmm. nak terbit ni terbit dalam buku ke dalam majalah dalam surat khabar dalam Facebook bila kita postkan itu maknanya itu terbit ya. jadi bila terbit ya, kita nak orang tahu kita nak berkongsi dengan orang lain to make people know ya istilah yang digunakan ya. Jadi dalam sebab itu dalam apa nama dalam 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 apa dalam uh, rangkaian ya, eh, dalam rangkaian uh, penerbitan itu ya, eh. sebelum sesuatu itu terbit ada ya eh, ada tercokol editor di situ editor. ya ataupun editing Pernah. di situ. Yeah. Kerja editing itu ada di situ yang tak sepatutnya diabaikan eh. ya. Yeah. Uh, yeah. jadi yeah. itu yang sangat kesan yang berlaku reputasilah ya. Eh. Betul. nama baik ya nama baik seseorang ya dalam kalangan pembaca. Ha, itu yang kesan yang besar saya ingat ya yang berlaku keandainya kita abaikan perkara penting ini. Ya. Ada satu uh, soalan daripada rakan kita di uh, media sosial uh, itu Cik Azman Rahim yang merupakan ketua Pesakawan UMP. Soalan dia, ya, ya. perlukah uh, seorang editor itu mempunyai kepakaran yang berkaitan dengan buku yang dia edit? Perlu tak? Kalau saya mengedit uh, buku engineering, perlu saya ada latar belakang engineering ataupun cukup sekadar uh, asas uh, editorial saja? Macam mana, Prof? Okey, uh, ada dua ada dua dua apa dua perspektif yang saya nak timbulkan dalam isu seperti ini. Yang pertama, isu tentang ke, ke kemampuan penerbit, ya. Kemampuan penerbit maknanya adakah penerbit yang menerbitkan buku berkenaan mampu untuk menyediakan editor seperti itu editor ya. yang pakar dalam bidang yang berkenaan. Ya. Uh, itu yang pertama. Ya. Kemudian ya. Ya. yang kedua tentang proses penerbitan yang yang terlibat dalam dalam penghasilan karya itu. Ya. Ya. Jadi kita dah bincang tadi dalam apa, setengah penerbit mereka ada editor perolehan. Ya. Maknanya. Karya itu dihasilkan dengan pengawasan dengan ya, sokongan daripada editor perolehan yang yeah. akan membentuk untuk menghasilkan buku itu. Hmm. Kemudian setelah selesai manuskrip, manuskrip itu akan disunting oleh editor kopi. Ya. Yeah. Oke, okay. hmm. jadi editor kopi ini ataupun editor naskah ini, ya, kalau namanya editor naskah maknanya editor naskah ini dia hanya menyunting. Ya, isu-isu yang berkait dengan dengan 4C ni 4C ya 4C clarity ya yang pertama C clarity jelas kejelasan adakah idea pengarang ini jelas kepada pembaca ini editor akan akan perhatikan ya jelas atau tidak apa yang nak disampaikan kepada pembaca kemudian yang kedua C yang kedua uh, coherence ya kebertautan ini ya adakah idea yang disampaikan itu mempunyai ada pertautan, ada kaitan di antara satu bahagian dengan bahagian yang lain, antara satu chapter dengan chapter yang lain ya, eh? antara satu apa dengan yang lain. Eh? Ini yang kedua ya. Eh? Kemudian konsistensi ya, eh? konsisten. Konsisten ni apa ya dalam bahasa Melayu? ketekalan ya. Eh? Ini Aa, betul betul konsisten. ketekalan eh? Ketekalan maknanya uh, sama sama saja ya katakan penggunaan italic italic sama kalau kita guna satu istilah macam tu macam tu saja ya yeah. maknanya tidak ada tidak ada ketidak ke konsisten itu, itu tidak tidak berlaku jadi editor akan cek dari segi itulah kemudian yeah. yang keempat correctness ya. dari segi apa nama correctness ni dari segi ketepatan tepat ketepatan. Yeah. tepat yeah. tak yeah. ataupun idea yang disampaikan itu ya. Jadi kalau kalau editor ya editor naskah ya ada kemampuan untuk menjaga 4C tadi ya saya ingat sudah memadai ya untuk editor naskah sudah memadai untuk dia menyunting naskah ya walaupun dia tidak ada kepakaran tidak ada kelulusan yang direct yang langsung dalam bidang yang dia suntik ya okay. itu itu kalau dengan syarat ya yeah. itu syaratnya proses perolehan tadi dah lengkap ya. Selesai. Ya. Editor ya, selesai. Editor hanya menyunting dari segi 4C tadi. Tapi dalam keadaan yang sebenar ya, keadaan yang sebenar biasanya kalau dalam apa nama pengalaman saya dalam penerbitan di universiti, ini biasanya pengarang dia menghasilkan manuskrip, dah siap manuskrip dihantar kepada penerbit ya. ya. Jadi istilah perolehan itu kan. kurang sikitlah ya eh. kabur sikit ha kabur sikit kadang-kadang tak ada perolehan pun eh. tak ada tiba -tiba, pun tiba-tiba kita terima saja manuskrip yeah. untuk untuk diterbitkan eh. jadi hasilnya edit kita serahkan kepada editor untuk menanganinya The editor tak ada kemampuan dalam bidang itu eh. Jadi yeah. hasilnya, kesannya, kesannya editor hanya menyunting di peringkat 4C tadi yang saya katakan tadi. ya yeah. Di peringkat konten, yeah. di peringkat bidang, di peringkat ilmu yang langsung dalam bidang yang khusus itu, editor tak ada kemampuan. Ya. Yeah. Jadi sebab itu pengarang lah kalau dalam amalan di penerbit universiti sekarang, Ini pengarang yang banyak peranan. Ya. Kita yeah. serahkan yeah. kepada pengarang, Pengarang kena pastikan betul-betul supaya apa yang dia sampaikan itu betul. Ya? Betul. Tapi siapa yang dia sampaikan itu memang itu betul itu yang sahih ya. kerana pengarang akan bertanggungjawab terhadap karya dia nanti ya. Iya. Yeah. Pada tang tanggungjawab dari segi moral ya. Maknanya kalau salah orang akan salahkan kepada pengarang ya. <laughs> ah yang itu, itu nama itu dia yang itu. apa? <laughs> walaupun editor yang bakat ya ini satu apa sebab itu editor Tuan, apa ini, Tuan Sukri ya eh. editor hmm. ni orang di belakang tabir eh. ya yeah. orang di belakang yeah. orang yang tak nampak ya eh. walaupun buku itu hebat walaupun buku itu menang pelbagai anugerah editor ni hmm. tetap di belakang ya eh. dia tak ada menonjol eh. ya yeah. yang menonjol pengarang ya eh. jadi hmm. sebab itu dalam penerbitan apabila terbit sesuatu yang menanggungnya pengarang. Menanggung reputasi nama kalau salah pengarang. Sebab itu pengarang dalam apa nak dalam, dalam rangkaian penerbitan ya buku di universiti Industri di Malaysia saya ingat secara, secara umum ya pengarang yang bertanggungjawab yang perlu betulkan tengok dalam bidang dia itu kena betul lah, sebab jangan bergantung kepada editor sebab editor yeah. tak dapat ya eh, tak da dalam bidang yang khusus ya eh, editor tak dapat membantu ya eh. dia hanya membantu dari segi dari segi si tadi persembahan ya yeah. eh. hmm. uh, ayat tanda baca apa italic ataupun apa nama itu pengarang apa nama hmm. editor boleh boleh bantu ya eh. tapi uh, is, apa nama apa nama ilmu yang khusus ya eh, uh, yang itu pengarang sendirilah ya eh, kena pastikan ya yeah. Okay. Wow. Uh, sekarang ni kita lihat dah banyak uh, aplikasi, banyak sistem yang menyokong uh, sistem, apa nama editorial punya kerja-kerjalah. Ah uh, pada pandangan prof lah dengan apa kita ada sekarang ni translate dah boleh buat checking dan bahasa pun dah beri software yang mana kita boleh double check saja kan. Dengan banyak elemen-elemen teknologi yang ada hari ni, adakah dia sebenarnya memudahkan kerja editorial ataupun tak perlu lagi pihak ketiga wujud lagi sebab Sistem dah ambil alih kerja kita ni. Ya. Yeah. Uh, seperti yang saya katakan tadi ya, editor mungkin mungkin kita boleh abaikan ya. Tetapi kerja penyuntingan itu mesti ada. Ya, mesti ada. Uh, cuma kalau dia pengarang memang dia yang dia rasa dia memang hebatlah dari segi semua segi lah ya. Dia boleh lah ya, dia boleh ambil alih tugas editor untuk membuat penyuntingan. Hmm. Tapi kalau dia pengarang yang ya, yang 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 ya, tapi biasanya sekarang ni ego dia tinggi lah, ya. dia rasa dia betul lah. Ya. Yeah. Tapi perlulah <laughs> perlu penyuntingan untuk perlu dibuat. Ya. Perlu dibuat. Ah, tapi yeah. dengan adanya banyak sekarang ini memang banyak terlalu banyak, ya. terlalu banyak apa nama teknologi yang memudahkan kerja editor. Ya. Yeah. Uh, sekarang ni kita umpamanya kita tak menyunting di atas kertas lagi macam dulu kan? Yeah, kita yeah. menyunting di, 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 di atas dengan track kalau dalam Microsoft kita gunakan tracking kan. Okay. Kemudian yeah. kalau yeah. apa baca proof kita baca proof dalam PDF ya. Yeah? Mm. Ini dapat membantu kerja eh yeah? dapat membantu kerja penyuntingan ini dapat dilakukan dengan segera yeah? dengan segera. cepat ya. Yeah? Nah, kemudian dalam proses penyuntingan ini memanglah banyak sekarang ni apa nama penyemak ejaan Dewan Bahasa yeah. pun yeah. ada penyemak mm. ejaan ya. Yeah? Uh, mm. cuma cuma sangat apa nama Uh, dari segi inilah ya dari segi ketepatan itu walaupun penyemak ejaan itu ada ya hmm. uh, tetapi tetapi apa nama perlu juga okay, pembacaan itu ya pembacaan hmm. penyemak ejaan secara umum ya mungkin kita, kita boleh kita boleh bantu kita ya tetapi penyuntingan ini ataupun editing ini bukan semata-mata ejaan ya yeah. dia bukan semata-mata ejaan dia berkait dengan ke ke, ke ke clarity tadi ya kejelasan secara keseluruhan consistency hmm. yeah. coherence ya bukan technical saja ya dari segi buat penyuntingan ni ada dua ya satu yang kita katakan sebagai sebagai apa sebagai macro micro structure ya yeah. micro structure yeah. ini yang yang berkait dengan karya secara keseluruhan dari segi persembahan ya yeah. dari segi style yang itu memang tak akan bantu ada penyemak ejaan tak akan bantu kita untuk untuk menjadikan dia menjadi dia ke tahap sempurna ya. satu ya. lagi micro micro mikro structure ya. micro structure ini berkait dengan ejaan tanda bacaan ya. konsisten ya. yang itu mungkin bantu ya. ya. Ha. dan maknanya dalam kata yang lain apa nama perbagai teknologi yang ada sekarang ini dia hanya membantu dari si peringkat copy editing ya penyuntingan hmm, naskah eh tapi penyuntingan di perengkat yang lain eh? yang saya ingat yang apa yang kita dah bincangkan tadi Dari di pemerolehan dan sebagainya ini tidak yeah. tidak banyak membantu apalagi betul. kalau kita menyunting hmm. azli ya apalagi kalau yeah. kita menyunting ini menyunting karya kreatif ya eh? yang karya kreatif itu bukan semata-mata ejaan dia berkait dengan jalan cerita dengan peluk, yeah, keseluruhan, dengan uh, keseluruhan ya eh? itu penyemak ejaan tak banyak bantu kita eh? Berkait dengan style, ya. Prof. Uh, yeah. uh, pada pandangan Prof, ya. Uh, sekarang kita, saya masa saya pernah bertanya lah satu di persidangan. Uh, jika kita nak melahirkan satu ataupun nak mewujudkan banyak buku yang hebat, kita mesti ada satu tim editorial yang hebat juga ya. Seperti mana kita nak rancang jodol, kita mesti nak, kalau kita nak menang anugerah lah hadiah Nobel umpama, kita mesti ada satu tim yang bersungguh-sungguh untuk melahir ataupun editorial yang dapat mencari bahan, konten yang menarik, yang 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 boleh menunjuk guide pada penulis bagaimana kita nak menang sesuatu pertandingan lah, kan. Jadi ada tak pada Prof di Malaysia ini kita ke arah usaha mem mematabatkan Uh, uh, profession ataupun uh, kerjaya editor ni untuk lebih dapat menghasilkan konten, mencari konten yang baik untuk industri buku kita. Uh, ada tak, Farah? Usaha? Uh, okay. Uh, memang ada. Ya. Kita dalam Persatuan Editor Malaysia. Ya. Saya sebagai Presiden Persatuan Editor Malaysia. Kita memang... Uh, saya ingat sudah sejak kita tubuhkan ya, 10 tahun yang lepas ya, kita perancangan kita memang ke arah itu ya, okay. untuk Suatu hari nanti menjadikan edit, profes, editor ini satu profession yang yang bukan sahaja dihormati, ya, tetapi juga satu profession yang yang, yang secara rasmi dapat kita uh, dapat kita tonjolkan kepada masyarakat. Antara ya. hmm. <tuh>, umpamanya ya, sekarang ini kita sudah pun untuk sekarang ini seperti, seperti yang kita dah bincang peringkat awal tadi, siapa-siapa boleh jadi editor. Orang ya. yeah. hmm. yang ada minat nah, dia boleh jadi editor walaupun tak ada kelulusan. Eh, dalam bidang ini ya dan hmm. <coughs> sekarang ni kita di apa kita sudah pun mem ada apa nama kita sudah ada uh, apa yang saya kena katakan istilah yang kita nak pakai ya Usaha Pesat. Edi Malaysia usaha nah. dah telah kita buat ya dengan hmm. persatuan uh, Edi Malaysia kita dengan kerjasama jabatan uh, jabatan uh, kemahiran sahabat uh, jabatan kemahiran apa ya uh, di Kementerian Sumber Manusia Sumber kita Malaysia. telah pun uh, telah pun mem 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 membentuk suatu modul ya satu yeah, modul untuk kita perkenalkan untuk akhirnya nanti akhirnya mm. nanti menjadi suatu titik tolak ya kepada kepada the uh, profession editor yang yang kita oh. cita-citakan itu ya mm. ini umpamanya ya kita sudah ada tiga level ya 3 yeah. tahap ya mm. uh, di mana masyarakat ataupun orang ramai ya terutamanya yeah. lepasan sekolah yang mahu berkecimpung dalam uh, dalam bidang editorial ini ya mereka boleh yeah. mengikuti program ya yang diperkenalkan ya oleh yeah. Jabatan Kemahiran Masy Kemahiran Masyarakat kalau tak silap saya ya yeah. Kementerian Sumber Manusia ya so, yeah. kita sudah sampai sebenarnya kita sudah peringkat diploma ya yeah. kita sudah level kita ada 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 tiga level yang kita perkenalkan ya level yang kita dah selesai level level 3 ya level 3 yeah. ni level yang paling rendah lah level yang paling rendah lepasan SRP ya kita dia boleh ya kita boleh mohon ya kemudian level 4 ya level hmm. 5 level 5 ni kira uh, di peringkat diploma ya jadi hmm. perancangan kita apa nama pelajar-pelajar ataupun orang yang berminat mereka yeah. boleh mengikuti pengajian ini ya pengajian ini hmm. di, diperkenalkan uh, sekarang ini Akademi Dewan Bahasa dan Pustaka ya, yang menguruskan uh, apa nama pengajian, pengajian di peringkat sijil dan juga diploma ini ya. Oh. <coughs> Jadi Amin. ini itu kompetisi. Dan, lah ya. Yeah. Ya kompetisi uh. ya untuk kita pastikan supaya mereka yang masuk dalam bidang ini mempunyai ilmu yang asas ya hmm. uh, untuk hmm. menjadi seorang editor, seorang pe pekerja, petugas penerbitan yang ada kompeten, ya, eh? ada yang ada kompetensi. Yeah. Itu tujuan mm. kita. Ya. Eh? Dan, yeah, ni... kalau, kalau kalau kita lihat uh, situasi sekarang lah, ada yang bertanya lah kan, uh, adakah se, um, apa nama ni um, editor, apa nama kerja-kerja editor ni boleh buat duit ke? Orang, -orang tanya. <laughs> kalau jadi editor ni. <laughs> kenapa tak boleh? <laughs> Dia bergantung kepada... Ke boleh money, sikit ya. kesedaran sebenarnya. Ayah. Macam mana boleh ke making money from uh, kerja ni? Ya, apa nama oleh memang ya jawapannya memang kita boleh buat duit ya. Maknanya boleh mendatangkan pendapatan kepada kepada sesiapa yang melibatkan diri dalam kerja ini, kerja penyuntingan ya. ini ya. Dan oleh sebab maknanya apabila boleh buat duit, pihak satu lagi, pihak pengarang ya, pihak penyedia ya. konten dia kena bagi duit itu ya. Ah itu yang jadi masalah tu. Masalah dia sebab pengarang dia dengan perkerti kata lain dia keberatan ya tak nak lah nak bayar kan bila bayar kos tambahan ya yeah. kemudian tapi memang ya memang boleh apa nama memang boleh kita apa nama kalau kita lihat di apa saja dalam internet saja pelbagai ya hmm. pelbagai penyedia pelbagai tawaran pelbagai servis ya yang ditawarkan kepada kita untuk menyunting ya hmm. menyunting ya ataupun membaca proof ya ini banyak sekali ya yeah. uh, dan apa nama cuma cuma satu perkara lah ya yang banyak sekarang ni az, Azli ya yeah, yeah. yang saya yeah. apa ialah men, menyunting tesis ya yang saya banyak yeah. uh, saya juga saya juga banyak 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 dapat job untuk ini ya menyunting thesis ya yeah. yeah. so, uh, so, cuma so. cuma istilah istilah menyunting tesis itu digantikan dengan membaca proof. Itu yang saya tak setuju tu ya. Oh. Jadi uh, sebab apabila membaca proof lain, ya, membaca hey. proofbeza yeah. dengan dengan menyunting ya. Yeah. Membaca proof ini ya, membaca proof, dia hanya terbatas kepada technical saja ya. Betul. Betulkan technical, betulkan ejaan, betulkan tanda baca betul okay. itu konsisten sikit-sikit tentu ya. Yeah. Tapi tak menyunting dari segi style ya. Dari segi mm apa nama persembahan ya dari hmm. segi 4C yang saya jelaskan tadi ya. Yeah. Jadi istilah baca proof itu digunakan. Jadi orang tawarkan kepada kita Aa, hmm. boleh tak tuan tolong baca proof tesis saya ya. Tapi bila kita tengok tesis dia, tesis dia teruk sangat ya. <laughs> ini bukan level baca proof, ini kena level penyuntingan ya. Nah, tapi nah, tapi pengarang ni dia guna level baca proof untuk dia bayar, bayar murah. Yeah. Yeah. betul betul. Ah <laughs> Kalau penyuntingan, kalau menyunting kan, copy editing, bayar mahal lah sikit kan. <SILENCIO> <SILENCIO> Tapi Betul. itu yang yang berlaku lah ya. Hmm. Tapi memang boleh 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 hmm. boleh boleh buat di. buat, <tapi> eh, buat duit lah ya. <tapi> Terutamanya kalau kita ada nama lah. sebab bila orang kita deliver kalau kita buat kerja kerja dengan baik, pengarang berpuas hati dengan kita ya. Pengarang hmm. akan sentiasa gunakan kita ya. Dia Betul. akan jadikan kita sebagai sebagai orang yang dia percaya ya. Betul. jadi bayaran Betul. yang dia bayar yang dia buat itu pun uh, berbaloi ya dengan, dengan dengan kos yang dikeluarkan ya. Uh, tapi kalau kita bagi kepada siapa-siapa saja yang kita rasa ya dia dia boleh sunting, yeah. itu yang jadi masalah tu. Tasinnya. Ah student saya dia apa kita dah ambil student eh, PhD saya dia nak hantar nak submit nak apa nak hantar thesis PhD dia ya. Hmm. Bila saya baca, oh teruk sangat ini you you kena hantar kepada editor yang baik ya. Saya ah, kata saya dah bagi editor, saya dah bayar kepada editor. Tapi hmm. editor dari mana? Dari daripada fakulti bahasa Universiti X lah. Ha ha uh, ha. kita teruk, tak semestinya orang pandai bahasa, baik bahasa ataupun orang pakar dalam bidang ilmu bahasa, hmm. dia mampu untuk menyunting naskah dengan baik. Yeah. Yeah. Dia kerja lain ya. Kadang-kadang right. tak semestinya dia pakar bahasa sangat ya. Dia bukan bekerja di Dewan Bahasa dan Pustaka tapi kerja dia hari-hari berkait ber bergelumang dengan bahan bacaan. Dia tahu ya, mana yang betul mana yang salah. Sedangkan betul. pakar di universiti itu dia tahulah tentang semantik, tentang sintaksis, tentang apa nama yang <laughs> dan sebagainya ya? tapi hasilnya memang teruk sangat nah, ya. Kepercayaan itu cukup okay. cukup penting. Jadi jaga reputasi ya kepada editor yang baru. Jaga reputasi orang akan datang sendiri ya oh, untuk yeah. untuk berikan kita job untuk yeah. menyingting Ataupun baca Prof. Prof, macam mana pandangan prof uh, pembangunan uh, editor di luar negara? Ada tak negara-negara maju ni memberi inisiatif ataupun eh uh, apa nama tu uh, apa-apa inisiatif yang di, diberi kepada uh, the one of ecosystem uh, pelibatan itu uh, editor ni? Ada tak ada ada, ada pemandangan tak? Uh, saya ingat apa nama peng, peng, apa nama apa yang berlaku di luar negara lebih kurang sama dengan kita sama. ya. Oh, okay. Maknanya editor ini kita rasalah orang dalam bidang editorial seperti Azli rasa kurang dihargai. Lah. Yeah. Ha. Betul. Ha. Kerja -kerja rasa kurang... ya. Ya, ha. Kerja-kerja di balik tabir. Ya, memang itulah Itulah hmm. sebenarnya kerja di balik tabir itu satu daripada sifat editor yang menjadikan dia editor yang baik Editor maknanya bila kita di belakang tabir, kita tak bersifat menonjol kan? Yeah, kita tak bersifat yeah. apa kita nak Terlepan. kita yeah. nak bantu kita nak bantu nak bantu yeah. pembaca nak bantu pengarang ya nak bantu komunikasi yeah. ilmu itu dapat disampaikan kalau ada pahalanya kita dapat ya dapat uh, dapatlah uh, berkongsi ya yeah. uh, pahalanya itu itu sifat editor yang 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 Sejati. yang memang sentiasa ada ya jadi kalau kita ada sifat itu kita akan jadi seorang editor yang baik ya baik. kita akan lama dalam bidang ini ya Nah, tapi kalau kita sifat tak ada sifat itu kita kita akan kecewa eh? ya yeah. sebab apabila dapat anugerah pengarang yeah. yang dapat ya eh? dapat apa du, apa anugerah dapat duit pengarang yang buku tu jadi bestseller pengarang yang dapat nama eh? betul amalan ni sama dengan di luar negara juga eh? editor memang memang ada persatuan editor eh? di luar negara mm. ada persatuan editor terutamanya editor dalam bidang yang khusus eh? yeah. ya editor yeah scholarly scholarly editors ya eh. ada persatuan editor uh, di apa nama di di UK umpamanya ya eh, yang cukup besar ya eh. yang <tuk> cukup besar ada jurnal dia sendiri kemudian ada uh, yang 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 cukup besar tapi untuk bidang ilmu dia ya eh, <tuk> ada <tuk> jurnal uh, sorry ada editor kanak-kanak umpamanya ya eh, di Amerika <tuk> ya yang <tuk> dalam bidang dia yang khusus ya eh. tapi keseluruhan editor itu kurang sikitlah ya eh. sebab yang saya katakan tadi Orang editor yang editor ni memang sifatnya macam tu lah. Eh. Betul. Dia bukannya menonjol. Kalau dia mula mula menonjol diri, hmm. dia dah dia akan jadi penulis lah kan? Penulis lah. Dia, dia akan jadi penulis. penulis kan? Dia akan kasih kan? Ada satu kes yang cukup menarik. Eh. Yeah. Kerja editor diserahkan kepada pesarah eh, di di university lah. Eh. Pesarah lain buat buku eh. kemudian yeah. diterbitkan oleh fakulti berkenaan. Eh. Yeah. Jadi, fakulti tu nak cari editor siapa nak edit kan. Hmm. Jadi tugas editing diserahkan kepada seorang pensyarah lain ya. Hmm. Jadi pensyarah lain ini oleh sebab arahan daripada dekan ya untuk menyunting. Jadi dia kena buat kerjalah. Yeah. Tapi bila dia buat kerja nama dia tak ada ya. Nama dia tak ada disebutkan dalam mana-mana buku itu ya. Jadi entah macam mana akhirnya hmm. pengarang nak nama dia ya ah uh, jadi buku yeah. tu dia pun ditulis di dalam dalam buku tu ditulis edited by ya disunting hmm. oleh ya peng, yang berkenan yang menyunting yeah. ya, bukan dan tak tahu macam mana kesilapan oleh sebab yang membuat buku tu bukan profesional ya yeah. Akhirnya, buku itu kulit buku nama pengarang tak ada yang ada <laughs> edited by <laughs> oleh editor oleh pensyarah yang dibebankan menyunting tadi. Ah ini, Mungkin dia rasa bro, dia rasa dia dah edit sampai dia jadi karya aslinya bro. <laughs> Mungkin dia dah itu, rasa dia ditulis, ditulis balik, rewrite. Ah itu yang timbul ya, eh. itu yang timbul. Kalau dia editor ni dipaksa seperti itu eh. Minat dalaman secara natural tu tak, tak ya, ada ya. Yeah. Dia dibebankan kepada dia sedangkan rupanya beban editor macam ni eh. ya. Yeah. Nama tak ada, dia di belakang tabir kecil, jadi belakang. Sebab tu kita lihat di Malaysia ni, kebanyakan editor dia orang tak berapa kenal kan? Yeah. Penulis kenal lah, penulis mungkin kenal. Tapi orang lain, orang kenal dengan pengarang-pengarang yang hebat kan? Tapi editor yeah. yang hebat macam Azli ni, orang tak kenal. Yeah. <laughs> jadi, bersabarlah. Eh? Bersabarlah menjadi editor yeah. yang eh? untuk menjadi <laughs> okay, yang baik. Macam tu. <laughs> kita sudah pun nak ke penghujung uh, program kita, Prof. Yeah. Saya yeah. ada satu soalan bonus kepada Prof. Uh, sepanjang uh, PKP, Prof. Apa buku yeah. yang prof baca sepanjang PKP ni yang boleh prof kongsi bersama kita dan juga rakan-rakan kita di luar? Okey, uh, terima kasih ya. Uh, hmm. uh, sepanjang PKP ni memanglah ya, memang masa yang diberikan kepada kita untuk membaca ya. Uh, hmm. Tapi itulah ya, sekarang ni dengan media sosial yang lebih yang lebih apa, yang lebih membanjiri apa nama masa kita ini ya. <laughs> Jadi kita lebih lebih membaca banyak media sosial, lah, ya. Yeah, Itu betul. saya sendiri lah. Saya sebenarnya pembaca yang tegar juga lah, ya. Mm. Uh, tetapi apa nama masa untuk membaca sekarang ini lebih lebih, apalah, lebih apa lah, lebih banyak ditenggelamkan dengan media sosial, gitu ya. Tapi yeah, saya baca yeah. juga lah ya. buku mm. yang saya baca yang sepanjang PKP ini tak. nak kalau nampak buku ni ya, oh ter, terbalik pula. ya. Dengan uh, uh, apa? Kami nampak The Book uh, Global nampak, History eh? ya yeah, nampak. Ayo uh, uh. ini buku yang Uh, yang diterbitkan oleh apa ni ya Oxford University Press ya uh, tahun bila ni ya tahun 19 uh, tahun 2013 ya buku oh okay. ini yang uh, sangat buku yang baru jugalah ya yeah. buku yang saya beri, dari, beli daripada amazon.com ya mahal sangat buku ni ya buku nil 200 ringgit lebih kuranglah ya Oh. tapi buku ni bagus dari segi saya bidang saya penerbitan ya saya bidang ya. saya penerbitan mengajar penerbitan di Universiti Melaya ya dan oh. uh, buku ini men menceritakan uh, sejarah tentang buku ni ya buku oh. uh, ya sejarah tentang buku sejak zaman-zaman mesir purba mana ya zaman oh, uh, zaman uh, old Egypt ni ya 5000 oh. tahun sebelum Masihi sampailah Uh, buku e-book sekarang ini ya. Eh? Jadi panjang cakupan buku ini. Buku ini ada ada berapa ni? Ada 21 bab. Ya? Eh? Oh, sorry, ada 20. 51 bab eh buku ni tebal eh? tebal buku ni tebal saya pun tak habis baca lagi ya eh? saya baca baru peringkat awal-awal ni -awal, -awal eh? 785 Halaman, neh. Oh, panjang. Memang panjang lah sejarah tentang buku sejak zaman Mesir purba, sejak ya. zaman orang guna orang guna papyrus. Eh. Orang oh. peringkat awal orang buat buku eh. sebelum istilah buku ni orang boleh faham waktu itu orang mula menulis di atas papyrus. Eh. Papyrus ni dia Sejenis tanaman lah, macam pokok nipah lah kalau kita di Indonesia. Hmm. Ya, yang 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 tumbuh di Sungai Nil Ya. Iya. Yeah. Jadi hmm. orang Mesir waktu itu dia nak merekodkan, ya, nak merekodkan pemikiran dia, nak merekodkan mungkin hasil tanaman dia. Jadi dia nak menulis kan. Jadi okay. nak menulis di atas apa ya? Jadi papyrus inilah yang dia guna ya, untuk ganti kepada kertas. Iya. Yeah. Ha, jadi jadi pokok papyrus tu dia dia tebang, dia masak batang dia, dia jemur kemudian dijadikan kertas eh. Di atas yeah. papyrus itu dia tulis eh. mm. jadi itulah peringkat awal mula-mula eh. manusia mm. ada berfikir untuk uh, merekodkan eh. merekodkan sesuatu. Dan, dan alhamdulillah apa nama apa nama rekod ini masih ada sampai sekarang eh. Kalau kita, oh, pergi ke, okay. kalau kita pergi ke kalau uh, kita pergi ke apa nama ke British Library ya eh? British Library ataupun British Museum ya eh? kita pergi <laughs> ke British Museum di London eh? ya yeah. kita boleh tengok di situ ya eh? ada banyak papyrus roll eh? roll papyrus hmm. papyrus itu dia akan gulung ya eh? ah. dia akan gulung ya eh? yang di atas yang boleh ditulis itu di bawah bahagian bawahlah ya takut itu dinamakan dinamakan rektor ya eh? Ha kalau kita tahu tentang buku kan, rektor tu halaman di sebelah kanan kan? Ya betul. Halaman sebelah kanan tu rektor. Jadi rektor tu asalnya daripada kertas papyrus itulah yang boleh ditulis. Ha yang itu yang digulung, yang disimpan yang sekarang ni masih lagi survive lah yang masih sebab buat orang lihat, tinggal, ya. Kita boleh tengok boleh tak ta ta tapi tak fahamlah tulisan ya. yang ditekan waktu itu Ha tapi buku ni ya di, di apa bermula di situlah dari daripada masa itu kemudian membawa ke zaman Mesopotamia. Mesopotamia ni di mana eh di Iraq lah ya. Teknologi hmm. di sana buat buku dia tak lagi pakai tak lagi, tak pakai papyrus lagi ya. Dia yeah. pakai parchment, dia pakai kulit binatang ya, untuk yeah. merekodkan apa nama pemikiran ataupun merekodkan God. perkara perkara yang direkodkan ya. Sampailah Gutenberg. Gutenberg ni orang pertama buat mesin cetak ya buat bukulah yeah. dia cetak buku Gutenberg ni 1450 an lah ya nah, itulah orang pertama buat buku dengan mesin cetak ya yeah. kemudian sampailah tahun 20-an dengan dengan revolusi paperback di Amerika ya dan yeah. juga di China ya juga dibincangkan mm. dalam buku ini ya tentang buku di China China adalah negara pertama yang menghasilkan kertas ya Kertas yeah. dalam arti kata yang kita faham sekarang ini yeah, orang, orang yang pertama orang Cina ya yang buat yeah. nama dia uh, Sailun ya Sailun ini orang yang bekerja di uh, istilah Unach orang Unach ini pekerja istana ya mm. yang memperkenalkan mm. memperkenalkan kertas ya kertas. dan yeah. kalau kita baca buku Hart ya Michael Hart yeah. 110 100 the most influential, influential person in history ya yeah. nama yeah. Sailun ini nama yang keenam ya mm. ha uh, Gutenberg nama yang ketujuh kalau saya tak silap. Ini jadi, orang ini... yang ya. orang yang berperanan kepada manusia untuk memperkenalkan bahan bacaan ya? oh. yang memandaikan yang memandaikan manusia seperti hmm. yang kita semua pandai pandai sekarang inilah asalnya di situlah ya? uh, abad ke sahul abad kedua, kedua. Ya? lepas Masihi, Ya. Uh, jadi Sampailah sekarang ni saya tak habis lagi baca saya sejuk sampai peringkat button Allah, Satu buku kupasan yang menarik daripada prof ya, prof. Insyaallah kalau kita dapat apa berkongsi boleh lagi kita sambung tapi oleh kerana masa pun dah berada di penghujung, saya mewakili pihak penganjur Prof mengucapkan ribuan terima kasih, mohon maaf sepenuhnya raya ni kalau ada salah silap sepanjang penganjuran kita. Insyaallah ya Prof kita akan bertemu lagi daripada masa ke masa dalam program yang akan datang. Uh, jadi pada hari ini, saya mengucapkan terima kasih kepada semua penonton yang sudi menonton ya siri kita pada pagi ini. InsyaAllah semoga bermanfaat. Jangan lupa share dan klik uh, penerbit, uh, page penerbit Universiti Pahang. Semoga kita sama-sama dapat uh, manfaat daripada perbincangan kita pada pagi ini. Saya sudahi dengan Wabilahi Taufiq Wahidah. Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Terima kasih Prof sekali lagi. Terima kasih sama-sama, kembali.